Hai semua, bertemu lagi kita. Kali ini saya nak kongsikan cara memasak pisang goreng ranggup. Pisang goreng memang ramai yang suka makan. Apatah lagi dimakan sebaik sahaja diangkat daripada kuali. Sebab tu ada istilah laris sangat macam goreng pisang panas. Untuk resepi kali ini, saya akan kongsikan dua jenis bancuhan untuk pisang goreng ni. Okey, jom kita start masak. Untuk bancuhan yang pertama, kita perlukan 1 cawan tepung gandum. Kemudian masukkan 4 sudu besar tepung beras. Lepas tu, masukkan 2 sudu besar tepung jagung. Okey, seterusnya masukkan 1 sudu besar margarin. Margarin ini boleh digantikan dengan 1 sudu minyak masak. Masukkan 1 cawan air. Bancuhan A telah pun siap dan bolehlah diketepikan. Seterusnya, kita nak sediakan bancuhan B pula. 1/2 cawan tepung gandum. 1 biji telur. Yang ni saya guna telur grade B. Tapi untuk telur sebenarnya tak kisah nak guna grade apa. Boleh je. 1 sudu besar tepung ubi. 1 sudu besar santan kelapa. Yang ni saya guna santan kelapa kotak je. 1 sudu teh garam. 2 anggaran dalam 1/2 cawan. Okey, inilah rupa bancuhan yang telah pun siap. Yang sebelah kanan ni adalah bancuhan A, iaitu bancuhan agak pekat. Manakala yang sebelah kiri adalah bancuhan B, agak cair. Seterusnya, pisang. Okey, pisang tak kisah sebenarnya nak guna pisang apa asalkan pisang tu sesuai untuk digoreng. Yang ini saya cuma menggunakan 1 biji pisang tanduk.
Masukkan pisang tanduk yang telah dipotong ke dalam bancuhan A, iaitu bancuhan yang lebih pekat. Kacau dengan sudu sampailah bancuhan A ini menyaluti pisang. Panaskan minyak dalam kuali. Bila minyak dah panas, bolehlah masukkan pisang. Kemudian tuangkan ataupun titiskan bancuhan B macam ni. Jadi bancuhan B ni sebenarnya tujuan dia kita nak menghasilkan kerak yang kriuk-kriuk tu lah yang kita selalu jumpa bila beli dekat tepi jalan tu kan, ada kerak-kerak tu kan. Inilah dia cara untuk menghasilkan kerak. Bila nampak warna dah bertukar jadi kuning keemasan macam ni, maknanya pisang goreng kita dah masak lah dan bolehlah diangkat. Bancuhan B yang tertinggal ni lah yang kita akan letak pada bahagian atas pisang. Nampaklah rangup ni kan? Bolehlah angkat. Dah siap pun pisang goreng rangup kita. Mudah je kan nak buat? Selamat mencuba! Kriuk-kriuk ni rangup tau. Cuba dengar ni. Kepada yang baru singgah channel ini, jemputlah subscribe dan tekan loceng notifikasi ya, agar anda mendapat notifikasi video terbaru dari saya selepas ini. Semoga berjumpa lagi. Salam sayang dari saya. Assalamualaikum. Bye.